Mahkamah Tinggi merekodkan perhakiman persetujuan antara pihak Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS dan Presiden Dewan Perniagaan Melayu Malaysia DPMM, Datuk Seri Syed Hussein Al-Habshi, berhubung perintah dikeluarkan ROS bagi pendaftaran dan status 18 ahli pertubuhan itu. Peguam T. Balan Naib dan S. Rajini ketika ditemui media berkata, Hakim Datuk Seri Mariana Yahya merekodkan perhakiman persetujuan antara pihak-pihak itu di dalam kamar yang turut dihadiri Peguam Kanan Persekutuan Aisyah Falina Abdullah, mewakili Ketua Pengarah Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia, Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Kuala Lumpur dan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia selaku responden. Terdahulu, Balan Niat berkata pada prosiding itu pihak-pihak terbabit juga bersetuju untuk mahkamah merekodkan pertitah itu secara baik dan tanpa kos dalam tindakan itu. ROS mengeluarkan perintah di bawah Seksyen 3A Akta Pertubuhan 1966 dengan memutuskan bahawa Mesyuarat Agung Luar Biasa DPMM pada 22 November 2018 adalah sah selaras dengan perintah Mahkamah Kuala Lumpur. Kerana mereka tidak lagi menjadi...